Inilah Injil Yesus Kristus menurut karangan Matius. Sekali peristiwa, Yesus bersabda kepada murid-muridnya, seperti halnya pada zaman Nuh, demikianlah kelak pada kedatangan Anak Manusia. Pada zaman sebelum air bah itu orang makan dan minum, kawin dan mengawinkan, sampai hari Nuh masuk ke dalam bahtera. Mereka tidak menyadari apa yang terjadi sampai air bah itu datang dan menyelenyapkan mereka semua. Demikian pula lah halnya kelak pada kedatangan Anak Manusia. Pada waktu itu kalau ada 2 orang di ladang, seorang akan dibawa dan yang lain akan ditinggalkan. Kalau ada 2 orang perempuan sedang menggiling gandum, yang seorang akan dibawa dan yang lain akan ditinggalkan. Oleh kerana itu berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu pada hari mana Tuhanmu datang. Tetapi ketahuilah ini, jika tuan rumah tahu pada waktu mana pencuri datang, waktu malam, pastilah ia berjaga-jaga dan tidak membiarkan rumahnya dibongkar. Sebab itu hendaklah kamu selalu siap siaga, karena Anak Manusia datang pada saat yang tidak kamu duga. Demikianlah Injil Tuhan Yesus Kristus. Terpujilah Kristus. Saudara-saudari yang dikasihi, ada 2 jenis orang yang kita semua kenal. Satu adalah orang yang suka duduk dan tidak buat apa sahaja. Mereka duduk 1 hari pun boleh duduk. Kita panggil mereka daydreamers. Orang yang bermimpi. Siang malam bermimpi saja, tak ada kerja lain. Duduk saja, tak ada buat apa-apa. Orang sebegini perlu menjadi aktif, perlu diusirkan agar dia terus berjalan ataupun boleh keluar daripada suasananya dan mengaktifkan dirinya sedikit. Yang kedua adalah sleepwalkers. Sleepwalkers adalah orang yang tidur malam, tiba-tiba dia bangun, dia jalan saja. Tapi orangnya tidur. Dia jalan saja, cakap yang tak bukan-bukan, dia pergi mau keluar. Tapi tak tahu dia sedang buat apa, tapi dia sedang tidur, tapi berjalan. Pernahkah kamu menjadi orang sebegini? Mungkin ada yang masa tidur berjalan. Mungkin ada yang tidak berjalan tetapi duduk bermimpi siang hari, malam hari. Kedua-dua ini perlu minda yang aktif, tahu apa yang sedang berlaku, dan juga perlu badan atau fizikal yang aktif, yang boleh berjalan, yang boleh keluar dan boleh jadi aktif. Jadi aktif dan bangun, 2 perkataan yang kita selalu dengar dalam liturgi hari ini. Untuk kita tengok bacaan kedua, Paulus kepada orang-orang Roma. Sebab orang-orang Roma tidak menghiraukan hidup hari itu. Mereka makan, minum, kahwin dan mengahwinkan, berjudi, macam-macam. Tidak hiraukan kepentingan diri pada hari itu. Mereka ada badan tetapi tidak aktif. Ada minda, tak boleh berpikir. Daydreamers dan sleepwalkers, dua-dua ada pada mereka. Jadi Santo Paulus kata, bangunlah daripada ketiduranmu. Kamu sedang tidur, tetapi bangun. Jadikan hidup kamu aktif sedikit. Kita juga diajak 700 tahun sebelum Yesus datang. Masa nubuat Isaiah. Isaiah kata apa? Marilah kita pergi ke atas gunung Tuhan. Marilah kita pergi berjumpa dengan Tuhan. Dia kata, pergi. Pergi. Dia mahukan umatnya menjadi aktif. Aktifkan minda, aktifkan hati dan seluruh fizikal. Seruan si nubuat Isaiah. Kemudian
pembaca Mazmur pula jawapannya pun mengajak, menjemput, marilah kita pergi ke rumah Tuhan. Marilah kita pergi ke altar Tuhan. Pergi. Go. Going is to come. Pergi adalah oleh kerana ada yang nak datang. Kalau kita pergi, maksudnya ada yang nak datang. Siapa? Tuhan Yesus ataupun Tuhan akan turun, datang, menjemput kita, berjumpa dengan kita. Itulah maksud Advent, 4 minggu lilin pertama. Bila kita nampak, ia mengajak kita untuk mengaktifkan. Satu demi satu kita akan sampai ke lilin yang keempat, melambangkan kita mahu menyiapkan diri, mengaktifkan minda kita, mengaktifkan hati kita untuk menjemput Tuhan Yesus datang ke dalam diri kita. Jadi marilah kita pergi sebab dia akan datang. Dia akan turun, dia akan menjemput kita, dia akan bersama kita. Tuhan serta kita. Jadi dengan harapan ini kita masuk ke dalam minggu pertama Advent, mengaktifkan diri kita semua. Aktifkanlah, bangunlah, bangunkan minda anda dan juga hati anda untuk kedatangan Tuhan hari ini.